tayamum duduk tayamum lepas tayamum baru sambung ambil wuduk balik ha, anggota apa yang kita tak sambung lagi ah ha, sambung basuh kepala lepas tu basuh kaki macam biasa tiba-tiba kaki kanan tu berbalut maka selepas basuh kaki hujung jari yang terzahir kita basuh lepas tu baru kita ambil tayamum lagi sekali jadi dua tayamum dah kerana ada dua tempat balutan. Macam tu ke Ustaz? Ha, ah macam itulah. Jelas tak itu? Ha, okey, boleh? Ah ha, di bab tayammum penting ni. Okey, habis kita bab tayammum, kemudian kita masuk pula kepada tajuk yang seterusnya iaitu menyapu khuf. Ha, apa itu khuf? Khuf ni kasutlah, selipar ataupun Stokin yang diperbuat daripada kulit Yang menutupi Jari kaki dan sampai buku lali ha, Itu orang panggil khuf Ini pun satu hukum yang penting juga Cuma negara kita jangan amal Jarang kita amal Tapi kalau kita nak amal boleh Sekarang boleh nak amal Sama ada kita ada masyarakat Tak ada masyarakat Musafir ke tak musafir boleh aman pakai kuf. Okey, apa maksud kuf? Pengertian menyapu kuf. Kuf dalam pengertian syarak ialah pakaian yang diperbuat daripada kulit atau seumpamanya yang menutupi bahagian kaki hingga ke buku lali. Manakala buku lali ialah dua tulang yang menonjol pada pertemuan kaki dan betis. Yang dimaksud dengan menyapu ataupun menyusap air pada khuf ialah menyapu atau mengusapkan air pada sebahagian daripada khuf sebagai ganti membasuh kedua-dua belah kaki ketika berwuduk. Okey. Ustaz cerita secara mudah-mudah fahamlah. Khuf ni tujuan asalnya begini. Dia ada satu kasut yang diperbuat daripada kulit atau taip dalam google dalam telefon nanti kasuk khuf khuf ni sepatu dia bentuk macam kasuk tapi dibuat daripada kulit yang menutupi semua jari kaki sehingga buku lali maksudnya satu jenis macam stocking macam tu dibuat daripada kulit yang panjang yang tinggi menutupi sampai buku lali buku lali tu mana itulah itulah tu lah buku lali jadi kata ulama Syarat dia Mesti Diperbuat daripada kulit ha. Dan kasut tu pula Ialah tahan lasak Yang boleh pergi datang Yang tak mudah rosak Yang ketiga Kasut tu Tidak boleh masuk air Ke batin kaki Haa ada pun kasut suka kita naik Kasut suka Adidas, naik Apa semua yang jongi-jongi itu tak boleh Satu dia pendek Yang kedua material dia daripada Fabrik ataupun cotton ha, Itu tak sah sebab bila basah Air meresap masuk Sampai ke batik kulit ha, Jadi tuan-tuan pergi Ke kedai sunah-sunah yang jual Barang agama tu. Tuan-tuan tanya, dia ada tak jual stokin hoof ni? Sebab Tujuan utama pakai kuf, Bila tertua pakai niat pakai itu Ketika mana buduk tertua terbatal okay, ni kelebihan pakai tu Bila buduk kita terbatal Kita pergi ambil buduk macam biasa Tapi bila nak Sapu air buduk bahagian kaki Tertua tak perlu tanggalkan Tokih khuf Kasut tu tak perlu tanggal Tertua hanya basahkan tangan Lalu sahaja di atas kuf ganti basuh kaki. Apa kelebihan pakai kuf ni? Tak perlu tanggal stoking. Tak perlu basuh kaki. Kalau kita bermukim yang tidak musafir, kita boleh pakai sehari semalam. Kalau kita musafir, boleh pakai tiga hari tiga malam. Maksudnya bila batal wuduk je, nak solat, ambil wuduk macam-macam, bila nak basuh kaki, tak perlu takar kasut Hanya sapu saja Atas kasut Itu ah, tujuan pakai khuf ah, Mungkin satu hari Kaki kita tu melecek Kaki kita jenis ada penyakit kulit Tak boleh terkena air ah, Maka tuan-tuan amal lah pakai khuf tu Atau ah, tuan-tuan duduk musim sejuk Kaki ni habis beku habis Lalu kena air habislah Darah tak berjalan Maka tuan-tuan amal lah pakai khuf Ha, jadi ketika ambil udut Tak perlu basuh kaki Hanya basuh kat tangan Sapu je di atas tu Ganti basuh kaki ha, Maka masuk dalam semayang Tapi syarat lah Yang mana kulit yang dipakai uh, material kulit kasut tersebut Mestilah yang setelah disamuk Kulit yang disamuk ha, Adapun kulit yang tidak disamuk Tidak soh kerana kulit yang tidak disamuk uh, Yang disamuk ialah dipanggil najis. Ha, uh, okay. ha, uh, mesti kulit. Sebab kulit ni dia tahan lasok. Ha, uh, okay, boleh faham ke semua? Eh? Okay, apakah hukum menyapu kuf? Menyapu air pada kuf ketika berbuduk hukumnya adalah harus dan ia disyariat ke atas lelaki dan perempuan sama ada ketika ia dalam pelayaran yang musafir ataupun bukan. Jadi hukum kau ni boleh pakai bila-bila masa. Sekarang boleh nak ambil Tapi tuan-tuan kena ikut syarat-syarat dia. Kena tahulah perkara yang berbatal kau, perkara yang mengharuskan pakai kau. Ha, ah tu kita kena belajarlah. Okey. Yaitu suatu keringanan iaitu rukhsah. Inilah rahmat Allah Taala bagi kepada umat Nabi Muhammad. Allah Taala ni tuan-tuan dia tidak zalim. Allah ni tak zalim. Kalau kita perasan Banyak dalam ibadat-ibadat ni Allah bagi kelonggaran Apabila kita ada ruksah Ada masyakah ha, Contoh Kaki kita ni tak boleh kena air Bolehlah amat pakai kuf Contoh Kita tak boleh puasa di siang hari Ramadan Kerana sakit, tua Maka Kita boleh tidak berpuasa hari tersebut kerana ada masyakah Cuma kena kodok je lah. Ha. Okay. Begitu juga dalam solat, rukus mayam berdiri. Solat fardu kan rukus mayam berdiri. Solat dalam keadaan berdiri. Tapi bila datang masyakoh, boleh solat duduk. Ala ikhru hafidi. Dalam Islam ni tak ada pasaan. Ha. Tidak ada istilah zolim. Ha. Okay. Okay. Tujuannya antara lain adalah Bagi memudahkan umat Islam Untuk mengambil wuduk Umpamanya di dalam pelayaran Iaitu musafir Atau mengambil wuduk pada musim sejuk Dan bagi mereka yang setiasa Dalam keadaan bertugas seperti tentera Polis dan sebagainya Abang polis, abang tentera Silakan abang pakai kuf Lagi-lagi buat operasi Masuk utang Lagi-lagi kita ada aa, operasi ketenteraan berbulan-bulan kita kena masuk hutan. Maka bolehlah pakai khuf ni. Masa ketika buat operasi tu kita pakai kasut yang sah di bilah khuf. Bila kasut tu sah di bilah khuf, maka bila tuan-tuan pergi operasi, maka ketika nak sembahyang ambil wuduk macam biasa, bila nak basuh kaki tak perlu tanggal kasut. Hanya basahkan tangan Lalu sahaja di atas kasut ganti basuh kaki Maka masuklah semaya Ni Dali kata boleh semaya pakai kasut Boleh tak semaya pakai kasut? Boleh Boleh tak semaya pakai selipa? Boleh. boleh Boleh tak semaya pakai, tak pakai kaki ayam? Lagi boleh Aa, Jadi solat pakai kasut Pakai selipa? Boleh Jadi syarat kasut selipar itu tidak menanggung najis. Kasut yang bersih. Kalau ada tertanggung najis pergi basuh cuci dia kejap. Ah ha, ada kata solat boleh pakai kasut. Abi ustaz dibilang berlapiklah tu. Ha, dia tuan anggota kita ketika solat kita boleh berlapik, tangan boleh berlapik, boleh pakai sarung tangan. Kaki boleh pakai kasut dan stocking. Tak ada masalah. Cuma yang tak boleh tutup, bahagian muka sahaja. Dalam solat, kena wajib buka bahagian muka. Tak boleh tutup. Hatta perempuan yang berpurdah sekali mana. Perempuan ni dia pakai purdah. Tapi bila nak solat, dia kena buang purdah tu. Ha, ini bermakna jangan pakai emas lah. Zaman COVID tak apa. Zaman Covid fatwa kata harus pakai mask ketika solat. Padahal ikut hukum asal tak boleh tutup muka ni pakai mask tak boleh. Tak sah solat kita. Ha, tak, tak sah. Tapi bila datang zaman Covid maka ulama berbincang boleh kita pakai mask dan tidak membatalkan solat. Kerana apa? Ada masyakoh iaitu musik covid yang sedang ganas waktu itu takut merebok ha, ini nak menunjuk pada kita dalam agama ni antara nyawa dengan agama maka Islam memetikkan nyawa dahulu nak selamatkan nyawa sebab tu zaman covid antara hukum yang biasa tak boleh jadi boleh contoh solat jumaat zaman covid Tiga orang je. Tuk imam, tuk bila? AJK. Zaman Covid. Padahal syarat solat jumat 40 orang. Itu mutamaknya. Tapi bila berlaku darurah, anda elok daripada penyakit Covid merebok, maka bolehlah solat di masjid tiga orang. Ha. Jadi bila dah hilang ruksah, bila dah hilang zaman Covid, bila dah tak ada dah maka jangan pakai mask. Sebab apa? Takut tidak sah sembahyang kita sebab muka tak boleh tutup. Muka tak boleh tutup. Uh, ada pun tutup kaki pakai stocking, tutup tangan pakai glove boleh masuk dalam solat. Cuma muka tak boleh. Ah uh, tak boleh tutup tak boleh berlapik. Faham tak? Right? Uh, ini saya kena betulkan balik Sebab ada kalangan kita ni ada yang excited nak pakai emas lagi Walaupun dia tak ada tujuan Walaupun sama covid dah tak ada dah okay. Uh, jadi benda ni kena rujuk balik kepada fatwa okay. Rujuk balik pada fatwa uh. Dan sedikit lagi total mati Allah Ta'ala okay. Yang terakhirlah pada pagi ini insyaAllah uh. T.O dah tunggu dah tu lah T.O panah saya panah bagi. Okey. Sedikit lagi nah. Sungguh pun perbuatan menyapu air pada kuf ini dibolehkan. Akan tetapi membasuh kaki dengan air ketika berwuduk adalah lebih afdal. Walaupun hukum kata harus kita pakai kuf, tak payah pak tangga kasut, hanya bas lalu saja atas kasut Walaupun kata begitu tapi lebih afdol kita ambil wuduk basuh kaki macam biasa. Itu lebih afdol. Okay. Ini kerana membasuh kaki ketika berwuduk merupakan perbuatan asal. Dan Nabi SAW sendiri pada kebanyakan waktu baginda berwuduk lebih kerap selalu membasuh kaki berbanding menyapu air pada khuf baginda. Jadi amalan Rasulullah Walaupun boleh kita beramal pakai khuf, Nabi akan ambil jalan lebih abduk Iaitu basuh kaki guna air Aa, Kalau kita guna air ni dia jadi segar sikit badan kita nah. ha. panah pun jadi sejuk ha. panah pun jadi sejuk Syarat-syarat menyapu khuf Diharuskan seorang itu menyapu khuf dengan air sebagai ganti membasuh kaki ketika mengambil wuduk dengan lima syarat. Siapa-siapa nak amal pakai khuf, dia kena ikuti lima syarat ni. Yang pertama, kedua-dua khuf hendaklah dipakai setelah sempurna suci daripada hadas kecil dan hadas besar. Jadi syarat pakai khuf ni, tuan-tuan kalau tuan-tuan berjunuk, tuan-tuan kena mandi wajib dulu. Sebelum pakai khuf, kena mandi wajib dulu. Dan sebelum pakai khuf, Kena ambil wuduk macam biasa dulu. Lepas ambil wuduk macam biasa, baru kita pakai kasut tersebut. Ha, baru pakai. Okay. Ha, baru pakai. Hmm. Berdasarkan syarat ini, apabila orang yang mengambil wuduk memakai kuf pada kakinya sebelah kanan sebelum dia membasuh kakinya sebelah kiri. Kemudian setelah selesai memba membasuh kaki sebelah kirinya pula, dia memakai kuf pada kakinya itu. Maka tidak dia haruskan baginya berbuduk dengan hanya menyapu air pada kuf tersebut apabila dia hendak berbuduk. Lagi lepas itu, ini kerana dia memakai kuf sebelum lagi sempurna suci daripada hadas itu. Dia telah memakai kuf sebelum sebelah kanan sebelum kedua-dua kakinya. Itu sempurna dibasuh ke dia. Okey begini. Batu ilmu ni penting lah memanglah dibenarkan pakai khuf tapi syarat tu kena jaga. Syarat sebelum pakai khuf kalau berjunuduk kena mandi wajib siap-siap dulu. Lepas tu kena ambil wuduk macam biasa. Okey. Isu yang ni pula tidak sah. Okey. Dia ambil wuduk bila nak basuh kaki, dia basuh kaki sebelah kanan, dia pun pakai khuf sebelah kanan. Dia pun basuh kaki ambil wuduk sebelah kiri, dia pun pakai lepas tu dia pun pakai khuf. Yang tu tidak sah. Yang sohnya macam mana? Tuan-tuan kena ambil guduk macam biasa dulu. Basuh kaki dua-dua belah dulu. Bila dah selesai, baru pakai kasut kanan dan kasut kiri. Baru berjalan hukum khuf. Ha, baru berjalan hukum khuf. Okey. Boleh faham, kan? Eh? Ha. Syarat kedua. Khuf hendaklah menutupi seluruh anggota kaki yang wajib dibasuh ketika berguduk dari semua sudut. Maksudnya, Syarat kasut nak pakai itu Bukan jenis kasut yang rendah Kasut yang tinggi Yang mana kasut tu dia tutup semua Air tak boleh masuk dalam kasut Aa, ma ma Seperti kasut Jordan tu nah? Bukan kasut tu Cuma tinggi dia seperti kasut Jordan Aa, Dia sampai buku lali jika khuf itu tidak menutupi seluruh tempat yang wajib dibasuh ketika berwuduk atau terdapat lubang pada khuf di sekitar tempat yang wajib dibasuh, tidak sah berwuduk dengan hanya menyapu air pada khuf. Tapi kalau kasut tu ada lubang, air boleh masuk ke lubang tu. Contoh dia masuk ikut jahitan ataupun melalui lubang tali benang. Maka yang tu tidak sah. Ha, mudah ceritanya tuan-tuan taik je dalam google jenis tokek khuf. Dia memang tutup semua, pakai zip. Zip pula layer, ada dua layer. Memang air tak boleh masuk. Tapi kasut yang biasa ni tak boleh. Sebab kasut biasa ni air mudah masuk. Lepas tu ada lubang, ada zip, ada ada butang-butang tu. Ah, uh, dia tu tak sah untuk pakai khuf. Okey. Dia mesti tutup semua jari-jari kaki sampailah buku lali. Okey. Syarat ketiga kuf Kuf hendaklah dapat menahan air Daripada menembusi bahagian kaki Kecuali melalui tempat jahitan Jadi kuf itu Mesti air tak masuk ha, Air tak boleh masuk Contoh seperti kasut tentera tu ha, Lebih kurang lah Kasut tentera saya rasa boleh Kasut tentera tu Sebab dia punya ikatan tu kemas Lepas tu air tak boleh masuk Tapi kena tengok jugalah ha, Air tu boleh masuk ke tidak Okay. tidak memadai menyapu kuf yang ditenun daripada bahan yang tidak menghalang air daripada sampai ke anggota yang wajib dibasuh contoh kalau kasut dibuat daripada cotton fabrik yang boleh tembus air itu tidak sah pakai kuf tetapi jika kuf itu ditenun daripada bahan yang boleh menghalang air maka ia adalah memadai boleh kalau tidak kulit tetapi satu bahan yang lain tapi air tak boleh masuk Contoh ada teknologi seperti kulit ha, Pakai Maka bolehlah pakai kuf Dan keempat Kuf hendaklah kuat dan tahan Untuk dipakai berjalan Mesti kasut tu, stokin tu Tahan lasak Boleh pergi datang tapi kalau jenis stokin mudah rosak, mudah terkoyak, mudah repuk, itu ha, tak sah pakai kuf. Okay? Bagaimana anggaran ketahanan dia? Anggaran ketahanan kuf itu ialah boleh dipakai berjalan dengan dengannya untuk melaksana keperluan atau hajat yang biasa dalam tempoh sehari semalam bagi orang bermukim dan tiga hari tiga malam bagi musafir. Tidak kira sama ada kuf itu diperbuat daripada kulit ataupun selainnya. Okey. Pastikan tahlas dan terakhir tuan-tuan. Syarat kelima pakai kuf yang terakhir. Hendaklah dia suci daripada najis ha, Mesti stokin tu, kasut tu Bersih daripada najis Khuf hendaklah diperbuat daripada bahaya suci Bukan daripada bahaya najis Seperti kulit bangkai Yang belum disambung Kulit anjing atau kulit babi Oh, Dia tak boleh pakai Material kasut daripada kulit anjing babi Tak sah buat khuf Ataupun kulit bangkai yang tidak disamuk ha, Pastikan kulit tu disamuk dahulu Ha, buat dedih, buat dia punya daging, bulu, biar tinggal semata-mata kulit saja. Maka buat stocking, soh pakai tu. Tapi tidak syarat orang yang menyambut itu orang Islam. Orang bukan Islam pun soh untuk sambut kulit. Sebab tu kita ada order barang-barang kulit daripada China, daripada US. Ha, orang Islam ke sambut kulit bukan? orang barat, orang bukan Islam buat. Tapi sah. Samak tidak syarak orang Islam samak. Tapi betul cara samak, maka boleh pakai tali pinggang, beg duit yang buat daripada kulit, boleh buat masuk semaya Cuma jangan kulit babi ataupun anjing saja. Ha, okey. Maka tidak sah menyapu khuf yang diperbuat daripada bahan najis seperti kulit anjing, kulit babi dan kulit bangkai binatang yang belum disamuk ini kerana menyapu khuf adalah ganti bagi membasuh kaki ketika berbuduk Dan tidak terangkat hadas jika najis masih kekal padanya Apatah lagi jika khuf itu sendiri berbuat daripada bahan najis Tak boleh Haa. Jadi pastikan pemilihan kasu atau pustokai khuf itu Pastikan suci Bukan daripada bahan najis Bukan daripada kulit-kulit yang diharamkan Okey. Ha, itu lima syarat untuk kita pakai kuf Habis dah kita kat situ Maka cukuplah setakat itu dulu pada pagi ini InsyaAllah nanti pada pertemuan yang akan datang Kita akan sambung pada muka surat 109 Tajuknya panjang tepuh di benda pakai kuf ha, Berapa lama kita boleh pakai kuf Yang itu kita akan sambung kemudian Okey Wallahu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh okay. Aku sebelum dia rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارفعنا بمعلمتنا المرفونا وزدنا برحمتك يا اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب